Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Fauzan bin Abdul Rahman akan menerangkan tentang subtopik sistem pertahanan badan dan keimunan. Sistem pertahanan badan terbagi kepada tiga barisan pertahanan. Barisan pertahanan pertama melibatkan anggota badan seperti kulit, perut dan mata menjadi penghalang kepada mikroorganisma untuk memasuki sistem peredaran darah dengan mudah. Pertahanan ini juga dikenali sebagai pertahanan pasif. Barisan pertahanan kedua pula melibatkan sel neutrofil ataupun monosit iaitu sejenis sel darah putih melakukan fagositosis untuk mencerna mikroorganisma dalam darah. Neutrofil akan mengunjurkan pseudopodium untuk mengepung mikroorganisma tersebut. Bakul makanan akan terbentuk dan mikroorganisma akan dicernakan oleh enzim. Sisa mikroorganisma akan dikeluarkan dan kemudiannya disingkirkan oleh badan. Barisan pertahanan ini juga dikenali sebagai pertahanan aktif. Seterusnya, barisan pertahanan ketiga iaitu melibatkan sistem keimunan badan. Sel limfosit B akan membentuk sel plasma yang akan menghasilkan antibodi. Antibodi ini kemudian bertindak untuk memusnahkan antigen. Terdapat empat mekanisme tindakan antibodi. Pertama ialah lisin, di mana antibodi melekat pada antigen dan akan menguraikannya. Seterusnya, opsonin, di mana antibodi yang melekat pada antigen memudahkan proses fagositosis oleh fagosit. Antibodi juga boleh melakukan aglutinin dan menyebabkan antigen bergumpal dan tidak berfungsi. Akhir sekali, antibodi juga boleh bertindak sebagai antitoksin untuk menyuturkan bahan-bahan toksik dalam badan untuk menjadikannya daripada bertoksik kepada tak bertoksik. Beralih kepada keimunan, keimunan boleh dibahagikan kepada dua jenis iaitu keimunan pasif dan aktif. Keimunan pasif ialah tindakan segera untuk memberikan badan antibodi yang diperlukan untuk memusnahkan antigen. Contoh keimunan pasif ialah fetus mendapat antibodi melalui ibu secara semula jadi serta suntikan antiserum yang iaitu keimunan pasif buatan. Graf kepekatan antibodi yang terhasil berbentuk seperti ini, di mana setiap suntikan akan meningkatkan bilangan antibodi dalam darah dengan serta-merta dan akan berkurang secara eksponen. Keimunan aktif pula berlaku apabila seseorang itu sembuh daripada penyakit. Penghasilan antibodi oleh badan akan menghasilkan sel memori B sebagai penyediaan oleh badan untuk jangkitan yang sama pada masa hadapan. Ini dinamakan keimunan aktif semula jadi. Terdapat juga keimunan aktif buatan iaitu suntikan vaksin. Vaksin mempunyai antigen-antigen yang lemah dan mudah dimusnahkan oleh badan. Ini juga akan menyebabkan penghasilan sel memori B. Graf kepekatan antibodi yang terhasil akan berbentuk seperti ini. Itu sahaja penerangan daripada saya. Diharap video ini bermanfaat bagi melongkaji tajuk ini. Sekian daripada saya. Terima kasih dan Assalamualaikum.